Kalau anda rasa cerita budak-budak sekolah jumpa hantu itu sudah cukup menakutkan, pernah tak anda terfikir nak dengar cerita dari sudut pandang seorang penjaga sekolah yang terpaksa tinggal di sekolah dan berdepan dengan hantu? Hari ini, saya akan ceritakan. Hello semua peminat cerita seram. Cerita hari ini adalah sebuah kisah yang didengari oleh seorang kawan saya daripada seorang pakcik penjaga sekolah. Selalunya kita dengar cerita tentang pelajar jumpa hantu di sekolah, pelajar diganggu selepas waktu sekolah atau pelajar kena rasuk di sekolah. Semua itu memang dah cukup seram, kan? Tapi, pernah tak anda terfikir bagaimana pula kisah seorang penjaga sekolah yang terpaksa menghabiskan masanya di sekolah selepas semua orang sudah pulang? Apabila sekolah sudah tamat, loceng berbunyi dan semua orang pulang ke rumah masing-masing, suasana di dalam sekolah akan menjadi sangat sunyi dan sepi. Pada waktu inilah pak cik penjaga sekolah akan mula menjalankan tugasnya mengunci pintu, memeriksa suis lampu, paip air dan memastikan semuanya dalam keadaan teratur. Ramai yang mungkin fikir pak cik penjaga sekolah ni mesti orang yang berani dan tak takut hantu. Tapi sebenarnya hakikatnya semua orang ada rasa takut. Sama seperti kisah yang akan saya ceritakan ini, kisah tentang seorang pak cik penjaga sekolah di sebuah sekolah di wilayah Surat Thani, Thailand. Sejak dari awal lagi saya perlu maklumkan bahawa kisah ini adalah tentang seorang pak cik penjaga sekolah yang kini telah meninggal dunia. Pertama sekali, marilah kita sama-sama sedekahkan al-Fatihah dan mengucapkan takziah atas pemergiannya. Nanti di akhir cerita, saya akan jelaskan kenapa dan bagaimana pak cik ini meninggal dunia. Kematiannya ada kaitan rapat dengan misteri seram di sekolah ini. Sebelum kita teruskan, ingin saya ingatkan bahawa cerita ini memerlukan kebijaksanaan anda semasa mendengar kisah yang akan saya sampaikan ini. Kawan saya ni menceritakan kisah yang dia dengar sendiri dari seorang pak cik penjaga sekolah lama di tempat dia belajar dulu. Kita namakan sahaja pak cik ini Pak Cik Fon. Pak Cik Fon ini memang wujud dan dia sering menceritakan pelbagai kisah kepada kawan saya ini. Sehingga ke hari ini kawan saya masih sering termimpi-mimpi tentang sekolah lamanya itu Mungkin kerana dia mempunyai ikatan yang kuat Atau mungkin kerana tempat itu terasa begitu dekat di hatinya Setiap kali kawan saya pulang ke surat tani Dia pasti akan memandu kereta untuk melihat sekolah lamanya itu Katanya Semuanya masih kelihatan sama bangunan sekolah, padang bola dan suasana persekitaran. Semuanya sama seperti zaman dia belajar dulu. Setiap kali pulang ke kampung, dia pasti akan teringat kenangan-kenangan indah semasa belajar di sana. Betapa seronoknya waktu itu, berlari dan bermain bersama kawan-kawan. Cuma sekarang, sudah ada beberapa perubahan seperti bangunan-bangunan baru yang telah dibina. Dulu Semasa Pak Cik Fon masih hidup, dia pernah menceritakan pelbagai kisah seram yang berlaku di sekolah itu. Tugas Pak Cik Fon adalah menjaga kebersihan dan keselamatan sekolah. Pendek kata, dia buat semua kerja di sekolah. Setiap petang, dia akan berjalan dari satu bilik darjah ke bilik darjah yang lain untuk mengunci pintu dan memeriksa keadaan di dalam setiap bangunan. Walaupun dia seorang yang jenis percaya tak percaya dengan kisah-kisah seram, dan tidak begitu takut pada hantu ada satu tempat di sekolah itu yang membuatkannya rasa tidak selesa setiap kali dia pergi ke situ tempat itu adalah satu sudut di mana dia perlu mematikan lampu dan setiap kali ke sana dia akan rasa sesak nafas ia bukan perasaan takut tetapi lebih kepada rasa tidak selesa seolah-olah ada sesuatu yang berat menekan dadanya sukar untuk bernafas seperti ada gerah hati yang mengatakan pasti ada sesuatu yang tidak kena di tempat itu tetapi disebabkan dia bukan seorang yang penakut dia masih boleh berjalan di sekitar sekolah pada waktu malam dengan tenang untuk mematikan lampu tingkat yang membuatkannya rasa tidak selesa itu ialah tingkat 4 pada suatu hari semasa dia dalam perjalanan untuk naik ke tingkat tersebut dia terfikir dalam hati aduh tingkat 4 lagi bosan betul setiap kali pergi mesti rasa sesak nafas sejurus selepas dia berfikir begitu dia pun tiba di tingkat 4 Ketika dia hendak berjalan masuk ke dalam tandas untuk mengunci pintu dan mematikan beberapa suis lampu, dia terpandang kelibat seorang perempuan. Perempuan itu memakai skirt labuh, lebih kurang sama labuhnya dengan skirt pelajar sekolah. Tetapi yang anehnya, skirt itu bukan skirt sekolah. Kerana skirt pelajar di sekolah itu berwarna biru, manakala skirt yang dilihatnya berwarna hitam. Perempuan itu pula tidak memakai kasut dan sedang berjalan masuk ke dalam tandas lelaki. Apabila dinampak kelibat skirt dan kaki tu melintas masuk ke dalam tandas lelaki dia terus bergegas untuk melihat fikirnya mungkin ada cikgu yang belum pulang tapi sambil berjalan dia mula berasa curiga kenapa cikgu perempuan masuk ke tandas lelaki sedangkan tandas perempuan betul-betul berada di seberang kenapa tidak masuk ke tandas perempuan pada masa itu dia terus berjalan masuk Memandangkan waktu tu baru pukul 5 petang Dia tidak membawa lampu suluh Pukul 5 petang adalah waktu di mana guru-guru mula pulang ke rumah Semasa dia berjalan masuk untuk memeriksa Hatinya mula rasa tidak sedap Kerana dia memang tidak selesa dengan tingkat 4 ini Apabila dia semakin menghampiri tandas lelaki Perasaannya menjadi semakin teruk Dia cuba mencari perempuan yang dilihatnya tadi Sambil berfikir Siapa pula tu? Kenapa dia masuk ke sini? Cikgu ke? Tapi kenapa tak pakai kasut? Dia pun mula memeriksa setiap bilik tandas satu demi satu. Dia buka pintu pertama, tiada sesiapa. Dia terus memeriksa sehingga semua pintu dibuka tetapi tiada seorang pun di dalam tandas lelaki itu. Dia kemudiannya berpatah balik ke tandas perempuan. Walaupun dia yakin tadi dia nampak seorang perempuan bersekut masuk ke tandas lelaki, dia berasa tidak sedap hati dan hairan dengan apa yang berlaku. Dia kembali ke tandas perempuan dengan perasaan keliru dan sedikit takut dia menjerit, "Ada sesiapa di dalam tak? Cikgu, ada di dalam ke?" Tetapi tiada siapa yang menjawab. Dia pun bersedia untuk mengunci pintu tandas. Tetapi ketika dia sedang mengunci, tiba-tiba terdengar bunyi batuk dari tandas di seberangnya, iaitu tandas lelaki. Bunyi batuk itu seperti suara seorang perempuan. Apabila terdengar bunyi batuk itu, dia terus berjalan semula ke arah tandas lelaki untuk melihat siapa sebenarnya di sana. Dia belum sempat pun habis mengunci pintu. Dia terus tinggalkan mangga di tandas perempuan dan bergegas ke tandas lelaki. Setibanya di sana, dia berkata dalam hati, "Aku nak tengok sendiri siapa sebenarnya." Pada masa itu, perasaan sesak nafas yang sering dialaminya di tingkat itu menjadi semakin kuat. Dia menjerit sekali lagi. "Ada sesiapa di dalam?" Cekgu ke? Tetapi tetap tiada sautan. Ketika dia sedang berdiri di hadapan tandas lelaki itu, tiba-tiba kedengaran bunyi batuk perempuan dari arah tandas perempuan pula. Dia berpusing dan kembali ke tandas perempuan. Kali ini, dia benar-benar takut. Dia cepat-cepat mengunci pintu tandas perempuan, kemudian berlari ke tandas lelaki untuk menguncinya, sebelum bergegas turun ke bawah meninggalkan bangunan itu. Sepanjang perjalanan turun, dia terasa bulu romanya meremang. Setelah selesai mengunci pintu tandas di tingkat empat dan pintu utama bangunan, dia pun pulang ke rumahnya. Sebenarnya, di sekolah itu tiada rumah roh seperti yang biasa dilihat. Yang ada hanyalah sebuah dewan kecil dengan patung Buddha untuk para pelajar dan guru memberi penghormatan. Patung itu sudah lama berada di situ. Bangunan empat tingkat yang baru itu di mana dia sering rasa tidak selesa adalah bangunan baru kebanyakan bangunan lain di sekolah itu diperbuat daripada kayu. Dia berfikir, kalaupun ada kejadian seram, sepatutnya ia berlaku di bangunan-bangunan kayu yang lama, bukan di bangunan baru ini. Lagipun, dia sendiri menyaksikan pembinaan bangunan baru itu dari mula hingga siap dan tiada apa-apa kejadian aneh yang berlaku semasa pembinaan. Jadi, pada hari itu, selepas selesai mengunci semua pintu, dia terus pulang ke rumahnya yang terletak di dalam kawasan sekolah. Rumah Pak Cik Fon ini tidaklah besar, lebih seperti sebuah stor lama yang diubah suai menjadi rumah untuk penjaga sekolah. Dialah satu-satunya penjaga yang tinggal di situ. Rumahnya terletak di bahagian belakang sekolah, selepas tempat letak kereta guru. Kawan saya kata, dia tidak pasti sama ada rumah itu masih ada atau tidak sekarang, tetapi dia masih ingat keadaannya yang agak lama dan kecil. Namun Pak Cik Fon seorang yang ringkas dan tidak banyak kerena jadi dia selesa tinggal di situ. Malam itu selepas kejadian seram di tandas tingkat 4 Pak Cik Fon bercadang untuk mengayuh basikal keluar untuk membeli makanan. Berdekatan dengan sekolah itu ada sebuah kedai runcit. Waktu itu lebih kurang pukul 8 malam. Dia mengayuh basikal dari rumahnya dan laluan keluar dari sekolah itu akan melalui bangunan baru 4 tingkat tadi sedang dia mengayuh entah kenapa hatinya tergerak untuk memandang ke arah bangunan itu dia pun mendongak ke atas walaupun dia tidak memandang tepat ke arah tandas matanya tertangkap pada kelibat seorang perempuan yang sedang berdiri di tepi balkoni seolah-olah bersedia untuk terjun tetapi perempuan itu tidak terjun dia hanya berdiri kaku angin malam meniup skirt dan rambutnya sehingga berkibaran Pak Cik Fon yang melihat kejadian itu terus menekan brek basikalnya dan berhenti untuk memerhati dengan lebih teliti. Siapa pula yang berada di atas sana? Dia ingat dengan jelas yang dia sudah mengunci semua pintu. Pintu utama bangunan itu adalah pintu besi jenis roller shutter. Untuk masuk seseorang perlu mengumpilnya dan mustahil perempuan itu boleh melakukannya atau mungkin dia masuk melalui jalan lain kejadian itu mengingatkannya kepada skirt misteri yang dilihatnya petang tadi tetapi malam itu gelap hanya diterangi oleh lampu bangunan jadi dia hanya nampak bayang-bayang perempuan itu dia tidak pasti sama ada ia orang yang sama hatinya mula berdebar apa benda ni apa yang aku tengah hadap ni dia memandang sekeliling lalu tangannya menggenggam tangkal yang tergantung di lehernya apabila dia memandang semula ke arah balkoni perempuan itu telah hilang Lampu di tingkat 4 yang tadinya menyala juga tiba-tiba padam. Angin masih bertiup kencang pada malam itu. Pak Cik Fon tidak jadi keluar. Sebaliknya dia memusingkan basikalnya dan terus pulang ke rumah. Malam itu dia bermimpi. Dia bermimpi yang dia berada di sekolah dan anjing-anjing menyalak tanpa henti. Dalam mimpi itu dia sedang menyapu sampah apabila dia melihat seorang perempuan berjalan-jalan di padang bola seolah-olah sedang bersiar-siar. Pak Cik Fon berhenti menyapu dan hanya memerhatikan perempuan itu. Tiba-tiba, perempuan itu seolah-olah perasaan yang dia sedang diperhatikan dalam mimpi itu, perempuan tersebut terus meluru ke arahnya dengan sangat laju. Pak Cik Fon terus tersedar dari tidur, terpinga-pinga dan keliru dengan apa yang baru berlaku. Sehingga kini dia masih tidak tahu siapa perempuan itu dan kenapa perempuan itu muncul di hadapannya. Selain dari cerita di tingkat empat itu, Pak Cik Fon juga pernah menceritakan kepada kawan saya tentang kejadian-kejadian lain yang berlaku di sekolah itu. Ada satu cerita yang mungkin semua pelajar di sekolah tu tahu jika ada sesiapa yang mendengar cerita ini dan tahu sekolah mana yang dimaksudkan, diharap jangan komen nama sekolah tersebut untuk menjaga kehormatan tempat itu. Cerita seterusnya ini adalah cerita yang kawan saya dengar dari seorang guru. Dikatakan ada seorang guru baru, baru sahaja tamat pengajian, datang untuk menjadi guru pelatih. Suatu hari guru perempuan ini pergi ke tandas di tingkat 4 dan tidak dapat keluar. Pintu itu tidak berkunci tetapi seolah-olah ada seseorang yang menahannya dari luar. Guru itu menjerit ketakutan di dalam tandas. Satu lagi cerita berlaku semasa sekolah mengadakan satu majlis doa selamat besar-besaran. Pada hari itu, kawan saya tidak sihat, jadi dia tidak hadir ke sekolah. Diceritakan bahawa ada seorang guru, kita namakan sahaja Cikgu Pla, telah pengsan pada hari itu. Pada mulanya, kawan saya tidak tahu puncanya. Dia hanya tahu pada keesokan harinya apabila dia datang ke sekolah pada hari majlis itu pihak sekolah telah mengadakan satu upacara keagamaan. Kawan saya tidak begitu ambil peduli, fikirnya mungkin hanya majlis biasa. Tetapi Pak Cik Fon menceritakan bahawa kejadian pada hari itu amat menakutkan dan dia tidak pernah ceritakan kepada mana-mana pelajar. Dia hanya menceritakannya kepada saudara-maranya sahaja. Kejadian itu memberi kesan yang mendalam kepada Pak Cik Fon. Pada malam selepas majlis itu, dia tidak dapat tidur di sekolah. Dia terpaksa lari ke rumah isterinya walaupun dia sudah bertahun-tahun tinggal di sekolah itu. Apa yang terjadi? Dikatakan pada hari itu, Cikgu Pula pengsan kerana dia ternampak beratus-ratus lembaga misteri memenuhi kawasan sekolah, berdiri seolah-olah menunggu sesuatu di sekeliling meja persembahan. Ketika Sami sedang membaca doa di tengah-tengah padang, Cikgu Pula ternampak semua itu dan terus pengsan kerana terkejut. Tetapi apa yang dialami oleh Pak Cik Fon lebih teruk lagi. Dia menceritakan pada hari majlis itu semuanya berjalan seperti biasa. Pada waktu pagi, Sami dijemput untuk upacara doa selamat. Pihak sekolah menyediakan meja persembahan dengan pelbagai jenis makanan. Para pelajar tidak tahu untuk siapa sebenarnya persembahan itu. Majlis itu diadakan dalam dua sesi, pagi dan petang, yang berlanjutan sehingga keesokan paginya. Malam itu, Selepas mandi dan makan, Pak Cik Fon berehat di dalam rumahnya. Tiba-tiba, dia terdengar suara orang ramai berbual-bual di dalam kawasan sekolah, seperti suasana kenduri. Dia cuba dengar dengan teliti, tetapi tidak faham apa yang mereka bualkan. Dia tertanya-tanya, "Dari mana datangnya bunyi itu?" Bunyi itu datang dari segenap arah. Dia pun membuka pintu rumahnya untuk melihat apa yang sedang berlaku. Mungkin ada kenduri di rumah jiran Sebaik sahaja dia membuka pintu Angin kencang menerpa mukanya Angin bertiup sangat kuat Seperti hendak ribut Dia mula risau kerana di tengah padang bola Ada meja persembahan yang disediakan oleh pihak sekolah Dia fikir Dengan angin sekuat ini Pasti semua barang di atas meja itu sudah terbalik Dia pun berjalan dari rumahnya Menuju ke tengah padang Untuk memeriksa Ketika itu Angin masih bertiup kencang seolah-olah hujan akan turun. Dia hanya memakai kain pelikat bersedia untuk tidur. Dia membawa keluar lampu suluh dan menyuluh jalan. Setibanya di tengah padang, dia melihat meja persembahan itu memang sudah berterabur. Dia pun berjalan mendekati dan mula mengutip pasu-pasu bunga, botol air dan barang-barang lain yang jatuh lalu menyusunnya semula. Makanan yang tumpah dibiarkan sahaja bercadang untuk membersihkannya pada esok pagi bersama orang lain selepas selesai menyusun meja itu dia berpusing untuk pulang ke rumah anehnya sebaik sahaja dia berpaling angin yang tadinya bertiup kencang tiba-tiba berhenti suasana menjadi sunyi sepi dia memandang ke kiri dan ke kanan masih tertanya-tanya dari mana datangnya suara bising tadi ketika dia sedang berjalan pulang dia terdengar bunyi dari arah belakangnya Bunyi seperti pinggan berlagu klang kling klang. Bunyi itu datang dari meja persembahan yang baru sahaja dia susun tadi. Dia hampir sampai ke pintu rumahnya apabila bunyi pinggan dan suara orang berbual mula kedengaran semula. Dia hanya menoleh ke belakang tanpa menyuluh dengan lampu suluh. Jantungnya berdegup kencang apabila dia menoleh dia ternampak berpuluh-puluh lembaga sedang duduk bercangkung di atas meja persembahan itu. Mereka sedang rakus memakan makanan di atas meja seperti orang yang kebuluran. Di sekeliling meja itu pula, ada lebih kurang 20 lagi lembaga lain yang berdiri sambil makan dengan gelojoh. Melihat pemandangan itu, lampu suluh di tangannya terlepas dan jatuh ke tanah. Semua lembaga yang sedang makan itu tiba-tiba berhenti tetapi mereka tidak memandangnya. Melihat mereka berhenti, Pak Cik Fon cepat-cepat masuk ke dalam rumahnya, berfikir jika dia lambat dan jika mereka nampak dia, entah apa yang akan terjadi. Menjelang subuh, sekitar pukul 4 atau 5 pagi, dia terdengar bunyi seperti orang berlari-lari di sekeliling rumahnya, seperti sedang melarikan diri dari sesuatu. Bunyi tapak kaki yang ramai dan ada suara menjerit dalam bahasa yang tidak difahaminya. Pak Cik Fon cuba melelapkan mata tetapi tidak boleh kerana terlalu takut. Dia menunggu sehingga keadaan senyap. Kemudian dia terus berlari keluar dari sekolah menuju ke rumah isterinya yang tidak jauh dari situ. Semasa dia berlari, dia terdengar seperti ada orang mengejarnya dari belakang sambil menjerit dan ketawa. Dia lari sekuat hati kerana terlalu takut untuk berada di sekolah itu lagi. Dikatakan pada keesokan paginya tiada siapa yang nampak Pak Cik Fon yang ada hanyalah surat peletakan jawatan di atas meja pengetua. Pagi itu jugalah kawan saya datang ke sekolah dan melihat keadaan meja persembahan yang bersepah. Ada yang kata ia angkara anjing, ada pula yang kata ia perbuatan hantu. Kawan saya sendiri fikir mungkin ia kerja anjing. Tetapi misteri kehilangan Pak Cik Fon tidak terhenti di situ. Beberapa hari kemudian, seorang pelajar menemui mayat Pak Cik Fon tergantung di belakang dewan kecil tempat patung Buddha itu diletakkan. Keadaannya menunjukkan dia telah meninggal dunia selama 2-3 hari. Yang anehnya, beberapa orang guru yang bertugas malam mendakwa mereka masih nampak kelibat Pak Cik Fon berjalan-jalan di sekitar rumahnya pada malam-malam sebelumnya. Kejadian itu menyebabkan beberapa orang guru mengambil keputusan untuk berpindah sekolah. Sehingga ke hari ini, Kematian Pak Cik Fun masih menjadi misteri. Apa sebenarnya yang menyebabkan dia menamatkan riwayatnya sendiri? Semua kisah seram yang dialaminya pada malam itu telah diceritakan kepada isterinya dan isterinya pula yang menceritakannya kepada orang lain. Namun, tiada siapa yang tahu sama ada kematiannya benar-benar disebabkan oleh gangguan pada malam itu atau tidak bagaimana dengan pengalaman seram hari ini saya ingin mengucapkan takziah sekali lagi atas pemergian Pak Cik Foon menurut kawan saya Pak Cik Foon adalah seorang yang baik dia sendiri turut hadir ke majlis pengebumiannya dan berkata hidup Pak Cik itu sangat menyedihkan walaupun sudah bertahun-tahun berlalu semua cerita yang pernah diceritakan oleh Pak Cik Foon masih segar dalam ingatan kawan saya sehingga ke hari ini kisah ini benar-benar membuatkan bulu rumah saya meremang Sekali lagi, jika ada sesiapa yang tahu sekolah mana yang dimasukkan, diharap jangan sekali menyebut nama sekolah tersebut. Ingatlah, semua kisah seram ini adalah berdasarkan pengalaman sebenar. Jadi gunakanlah kebijaksanaan anda semasa mendengarnya. Jika anda suka cerita seram, kita geng. Sesiapa yang ada cerita seram yang pelik atau ingin dikongsi, bolehlah hantarkannya. Saya sentiasa menunggu cerita dari anda semua. Sehingga bertemu lagi. Selamat malam.